والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang dan imam seluruh jemaah kuasa tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada hari ini kita dapat sama-sama berhimpun di rumah Allah Subhanahu wa taala. Semoga berkatan tentang ilmu Allah Subhanahu wa taala permudahkan kita untuk masuk ke dalam syurga Allah. Semoga keberkatan kita mengaji Al-Quran Allah Subhanahu wa taala panjang umur kita, beri kesihatan yang baik kepada kita, sembuh segala penyakit yang ada pada diri kita. Semoga keberkatan kita mengaji Al-Quran Allah Subhanahu wa taala kurnia kepada kita anak cucu isteri suami saleh dan salihah. Semoga keberkatan kita mengaji Al-Quran Allah Subhanahu wa taala perilah akhlak kita seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Murah segala rasa kita, ampun segala dosa dosa yang lalu. Hidup kita di dalam iman, mati kita di dalam iman, masuk kita ke dalam syurga Allah. InsyaAllah, amin ya rabbal alamin. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah, alhamdulillah. Pada pagi ini kita sama-sama mengaji Al-Quran. Muka soal Allah. 451. Pak 51 surah As-Saffat lah, tuan-tuan. Okey, baik. Pak 51 surah As-Saffat ayat 127. Okey, sebelum tu kita surah Al-Fatihah lah, tuan-tuan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Baik tuan-tuan sekalian, contoh lagi. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, macam tu kan? Baik mudahnya. Al-ham-al-al, bukan ya al. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Baik mudahnya. Ar-Rahmanir Rahim. Ya mudahnya. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina الصراط المستقيم. صراط الذي. Jadi kita baca buat lal, kita pula.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المن من jangan baca ma'adhu, kalau baca ma'adhu bunyi'ad itu adalah a'in, kita baca dengan ru'win wairil ma'adhu, no? Wairil ma'adhu bi'alayhim walam surah As-Saffat ayat 127. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Fa. Fa kallamu fa. Fa. Gigi atas sentuh bibir bawah yang sebelah dalam, gigi atas ni sentuh bibir bawah sebelah dalam. Kalau tuan-tuan dah tahu tadi, fa fa fa, masih lagi bibir atas sentuh bibir bawah, salam. Masih lagi bibir atas sentuh bibir bawah itu tidak tepat, no? Gigi atas sentuh bibir bawah baru betul. Fa fa. Kalau bibir atas sentuh bibir bawah dibunyi macam mana? Fa ataupun fa, fa ataupun fa, bukan macam tu. Fa, fa. Gigi atas sentuh bibir bawah yang sebelah dalam. Fa. Kalau sebelah dalam fa, bukan fa. Fa. Sebelah dalam yang apa? Yang apa? Yang wayang. Fa, fa. Dah. Kita. Fa kalla kalla kalla. Fakal bukan fakal zamu. Fakal lah tidak surat lah. Fakal labu fa'in bukannya fa'in. Fa'innahum bukannya nahum. Fa'innahum lamuh muh bukannya muh, bukan muh. Kalau baca muh Mu muncul mulut. Sebab apa kena buka mulut semula? Sebabnya huruf ha ha ni. Kalau macam muh bom biasanya kita macam macam ni. Fakallabuhu fa innahum lamuhbarun muh bom muh muncul terus, masuk huruf ba lagi muncul kan? Memang huruf ba kena muncul. Tapi sebab apa kita pergi muncul sekali dengan huruf ha? Kalau kita muncul sekali dengan huruf ha, jadi huruf ha ha muh ha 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 ini mu muncul kena raja sebabnya huruf ha. Ba kena muncul maknanya muncul raja muncul muh bo muh bo muh bo. Jangan macam ni muh bo muh ni orang kata dia nak, orang kata apa, dia nak sekali harum, sekali harum dia muncul semua. Dan huruf ha tu kena macam ni dan betul sekali ru muncul mulut run dan dia balik. Jangan macam ni ru run di belakang nan. Benar aja kan? Kita baca muhbarun in muncul habis. Run aja balik. Sekali kira kita sedang
فكذبوه فإنهم لمحضرون. Bunyi spring di belakang. Di belakang. Bunyi spring kan? Sikit sahaja spring dia. Jangan macam-macam ni. Muhbarun. Ma ada. Jangan takut. Nun tu ada. Sifat nun tak ada. Sifat apa? Sifat khusyuk spring tu. Tak ada. Bismillahirrahmanirrahim. Di belakang. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Apa nama dia tu? Spring belakang tu. Ar-Rahman Ar-Rahim. Kena bagi ada min di belakang, spring dia. Jangan baca macam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Min ada, spring tak ada. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nun ada, spring tak ada. Baik kena ada mana? Tapi jangan macam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tak faham macam tu. Bunyi sikit sahaja. Tentu tak sedia. Okey, baik. Ayat seterusnya. Illa, illa. Bukan illa. Illa'i. Jangan baca. Illa iba. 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 Bukan iba. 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 Kita baca iba. Iba. Bukan iba. Iba. Cepat jauh. Iba. Iba. Illa ibad Allah. Da Allah. Jangan baca da Allah. Da itu adalah huruf do, bukan do da. Illa ibadallah, da Allah, bukannya da, bukan do Allah, da Allah. Kalau kita do Allah, do, da Allah, da. Da macam biasa lah. Wa tu macam mulut. Da ni, wa tu macam mulut. Kita huruf da tu macam mulut awal-awal ni. Sebab apa? Huruf Allah tu. Da Allah, da Allah, da. Bukan da Allah. Da Allah, hil, hil. Bukannya hil. Hil, bukan hil. Hil muh. La si, muh. La siin. Nah, di belakang lah. Kemudian. Sekali lagi lah. Illa ibadallah. Akhirin.
kemudiannya salah, salah bukan salam, salam bukan salamun, salamun ala Ilyasin, macam tu salamun, mun, mun bukannya mun, salamun ala inna, inna bukannya inna, inna aqayna bukan itu, inna aqayna inna kathalika najzil zil zil bukannya zil zil muh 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 sinin kirim inna kathalika najzil muhsinin ya baik, mudahnya innahu dengar baik cukup, no? Innahu dengung bagi cukup jangan baca macam ni innahu min ada dengung tapi dengung tu tak cukup harakatnya ha? Innahu min ibadinal pastikan apabila kita sebut huruf qa ni kita punya apa? Kita punya pipi kita melembung, pipi kita ni kembung eh? Siratal ladzi qal ladzi qal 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 pipi kita ni kembung, kalau pipi tak kembung tuan-tuan kan ya siratal ladzi siratal ladzi kalau tak kembung tidak cukup tebal dia lagi kena bagi kembung huruf qa ya. Huruf apa yang kena kembung? Huruf O. O, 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 O kena kembung. Lagi huruf apa? Huruf Bo, Bo, Bo kena kembung. Lagi huruf Ngo, Ngo, Ngo huruf tu kena kembung. So, kena kembung kita punya pipi kita. Baik. Wa inna lu pal, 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 pal. Ni, pipi tu tu kembung bukan sebelah saja, dua tu apa pun no wa inna luqal laminal laminal bukannya laminal laminal wa inna luqal laminal mursalin inna jayna jayna bukannya jayna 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 no jayna bukan jayna jayna inna jayna wa ahlahu najaina bukan najaina
najaina, najaina, bukan najaina, najaina. Mudahnya. Illa ajuzan fil ghabirin. Thumma lidah keluar. Thumma lidah keluar. Fa-fa. Lidah kena keluar. Thumma. Jangan macam thumma dan thumma dan dan thumma dan thumma dan thumma dan dan dan. Kita baca thumma dam marunal al thumma dam adam dam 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 thumma dam mal mau thumma dam mau nal akhirin. Jangan tersesat. Masih lagi ada tu bunyi tu madam. Ada yang macam madam lagi tu. Bukan madam. Madam, dem, dem. No, tu tersesat. Dem, bukannya tam. Thumma dem mau mau. Orang tu main muncul mulut. Thumma dem mau nel akhari. Tadi bunyi madam, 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 no? Okay, baik, mudahnya. Wa in, dengung, baik cukup. Wa innakum latamurruna alaihim. Na'alaihim, bukannya na'alaihim. Siratal ladhina an'amta alaihim. Ta'alaihim, kita baca. Ta'alaihim kan itu wairil maghdubi alaihim alaihim kita baca wairil maghdubi alaihim ta'alaihim alaihim jadi di sini alaihim musbihin jana wa innakum latamur عليهم مصبحين يا مولانا وبالليل وكان الله وبالليل والليل إذا يغشى كم ينوم والليل إذا والليل إذا ما جوى الليل لا تتسلم والليل كالليل ليل لي. وبل وبل مكان يوابل إذا ما جوى بل الحمد لله رب العالم كبل بل عام بل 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 وبالليل أفلا تعقلون منجول لو لون منجول لو لون بدو غنيه بلي إنا لله كانوا لون غنيه بلي إنا لله كان مليانه وإن يونس لمن من بكنا منا من المرسلين كبس كريم وإن يونس لمن المرسلين mulanya tu tersian in tidak keluar no? Jangan baca macam ni
Iza abaqa. Oh, dia break, break tak makan. Jadi break bagi makan. Iza abaqa. Misal kalau ada surat Al-Fatihah, siratal ladzina an'amta 'alaihim la'an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Ha, ini orang kata tak boleh lah. Maghdubi long tahan itu. Jadi di sini tuan-tuan sekalian, jangan baca idza aba, no. إِذْ أَبَقَ إِلَى الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ يَا مُلَيَّ الْفُلْكِ fasa. Kalau kita kiri atau kanan, mulut kita herot, no? Sebab apa herot? Sebabnya lidah kiri ataupun duduk di kanan. Baik. Fasahama fakana minal mudahawin. Ya, mudahnya Fil, bukannya fal. Fil, kita baca fal. Faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim. Bukan wa huwa mulim. Wa huwa mulim. Sekali. Faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim. Mulanya falau, bukannya falau. Falau la innahu kana minal musabbihin. Kemudiannya
PM tutup mulut tuai lah. Tutup mulut tuai lah. Tak payah banyak sikit. Kalau tuan-tuan kata nak banyak sikit pun boleh juga. Tapi eloknya tutup mulut tuai. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى مئة ألف pergi pada makhraj huruf fa. Alf, alf. Cumanya tak bunyi huruf fa aja, tapi fakim pada huruf fa. Alf. Akhir sekali gigi kita bersentuhan dengan bibir di bawah. Alf. No, sekali. Wa arsalnahu ila mi'ati alf. Okay. Thank you.
أصطفى البنات على البنين. أصطفى البنات على البنين. صدق الله العظيم. جاء الزلزال هو من أين؟ سلوها كان لازما أنا تبعا أنا أيكم تبعاً لنقع سورة صفاء ini payah sikit tau. Dia punya macam ni, kita kalau kita buka muka surat kalau buruk apa-apa tu, ayat pun apa-apa tu, baca lambat-lambat. Kalau baca laju-laju jadi mampu. Dan baca lambat-lambat. Kalau baca soal ni dia, jadi kalau buruk tu jangan-jangan ayat tu dah. Tapi kalau orang yang hafal Quran tuan-tuan sekalian, buruk apa-apa ni dan ayat apa-apa, apa yang mula payah. Tapi dan ingat payah ubah. Itu kalau hafal Quran. Tapi kalau tak hafal, kita nak baca saja buruk apa-apa ni payah. Sebutan ni dia payah kita nak tutup. Muka soal apa? Mufafifin, suratul Mufafifin. Mufafifin ayat yang ke-6. Sekarang ni ayat yang ke-7. Berapa sekalian? 5-8. 5-8. Sikit saja lah. Bismillah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. الأولين.
yang terakhir, mulanya kalla bal rana'a. Baik, ini adalah saktah, wajib saktah, wajib saktah. Nah, tempat-tempat lain tu, tempat lain tu ada yang wajib saktah, ada yang tak wajib saktah. Contohnya alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira ba. Baik, tuan-tuan sekalian, ada yang wajib saktah, ada yang tak wajib saktah. Kalau macam surah Al-Kahfi tu, elok kita berhenti terus. Bila kita berhenti terus, tak payah saktah. Tapi di sini wajib saktah. Saktah ni macam mana? Berhenti tanpa kita ambil nafas baru. Berhenti sekadar subhanallah. Lepas tu, tak payah ambil nafas baru, terus ayatnya. Tapi tuan-tuan sekalian, masa nak kita semua baca saktah? Surah Fatihah semua kita baca saktah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. Baik, masalah semua kebanyakan kita baca saktah. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين. Apa takrif saktah? Saktah ni berhenti tanpa kita ambil nafas baru. Apa maksud waqaf? Waqaf ni kita berhenti ambil nafas baru. Waqaf ni berhenti ambil nafas baru. Jadi dalam surah Al-Fatihah semua sekata saktah. Nah, tetap selain. Sebab yang ikut tak boleh. Tapi ada satu pandangan ulama, dia kata bolehlah kalau sekiranya nak baca macam tu. Tapi kebanyakan ulama qura dia tak bagi. Kita kena baca bismillahirrahmanirrahim. Ambil nafas baru. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ambil nafas baru. Ar-Rahmanirrahim. Baru dinamakan waqaf. Kalau berhenti tanpa ambil nafas baru, itu adalah saktah. Saktah biasanya ni macam ni. Kallabal. Jangan ambil nafas. Kallabal. Rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Akan satu, dua, tiga. Itu kaedah mana tuan-tuan sedang. Kalla bal ra, berhenti lama sikit. Sekadar apa? Subhanallah. Jangan macam macam ni. Kalla bal ra, bukan macam tu. Kalla bal ra na ala qulubihim ma kanu yaksibun. Okay, baik tuan-tuan sedang. Setakat tu lah, insyaAllah. Jadi apa kita berhenti ayat yang kepada surah Al-Mutaffifin. Baik, sadaqallahul azim. Jadi minggu ketiga, minggu ketiga dalam pukul 7:30 lah. Tapi nanti cikgu inform balik. Kita akan, siapa-siapa nak main lah tentang sedang, siapa-siapa nak main baca sorang-sorang. No, siapa yang tak baca pun tak apa, nak duduk saja. No, saya kita tak ada kelas. Saya ada program yang sedang yang mana tentang sedang. Jadi apa kita buat pada hari Jumaat minggu depan, insyaAllah. Allahumma rahamna bil Quran waj'alhu lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina, 'allimna minhu ma jahilna, warzuqna tilawatahu ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
tuan kalau tabung sirah, tabung ruhiyah tuan bagi boleh masuk dalam tabung tersebut ruhiyah.